Hai guys, welcome back to my YouTube channel. Serak saja nih, suami Nina Herizal File Nuyos minta istri taat, bapak pula upah pengguam urus perpisahan. Sebelum nak tonton lebih lanjut yang belum subscribe tuh, subscribe dulu ya. Dan aktifkan butang loncengnya untuk notifikasi video selanjutnya. Dua minggu lalu, dunia hiburan kecoh dengan berita mengenai seorang pelakon baru yang didakwa dibawa lari oleh keluarganya sendiri tanpa sepengetahuan si suami. Sehingga ke hari ini, Nina Herizal dikatakan sedang berada dalam pemantauan ibu bapanya di Johor. Suami yaitu Muhammad Fahmi Muhammad Ilyas telah pun ke Mahkamah Syariah Wilayah Persekutuan untuk membuat tuntutan Nuyos agar istrinya kembali ke pangkuan. Permohonan tersebut dibuat lelaki berkenaan sebagai usaha menyelamatkan rumah tangga mereka berdua. Saya sentiasa ada untuk awak. Awak boleh hubungi saya bila-bila masa. Saya harap kita dapat berjumpa dalam masa terdekat. I love you sayang, saya harap awak kuat, banyakkan berdoa kepada Allah dan berzikir. Saya menghitung hari untuk berjumpa awak, jangan berhenti berdoa setiap hari. Dalam pada tu, bapa mertua Fahmi pula sebelum ni sempat melakukan ugutan keras terhadap pengawal peribadi merangkap pemandu kepada Nina. Susulan kejadian berkenaan, lelaki tersebut yang juga merupakan bekas juruterbang dihadapkan ke mahkamah namun mengaku tak bersalah. Bapa kepada pelakon wanita berkenaan turut meminta agar mahkamah memberikan sedikit tempoh untuk teruskan pembicaraan pada masa akan datang. Jelasnya, buat masa sekarang dia ingin mengubah pengguam terlebih dahulu untuk uruskan perpisahan untuk anak perempuannya secara baik. Terdahulu, perkahwinan mereka pada Ogos lalu dikatakan baik-baik sahaja, malah mendapat restu orang tua. Sekiranya isteri tersebut tidak kembali taat dalam tempoh 7 hari, maka mahkamah mungkin akan menjatuhkan satu hakiman terhadap beliau sebagai isteri yang khusus. Tadi kita telah memfailkan tuntutan tersebut di Mahkamah Syariah ini, dan pada hari ini juga kami telah pun mendapat suatu perintah daripada mahkamah untuk menyerahkan semua kertas kausa tindakan kepada beliau di luar bidang kuasa Mahkamah Syariah Kuala Lumpur, kerana Mahkamah Syariah Kuala Lumpur hanya mempunyai bidang kuasa dalam wilayah Persekutuan Kuala Lumpur sahaja. Jadi percayai isteri atau kami berada di luar daripada wilayah Persekutuan. Oleh demikian, permohonan telah dibuat kepada mahkamah dan pendaftar Puan Nuriza Zakaria telah pun memberikan perintah bahawa kebenaran kepada kami untuk menyerahkan saman dan pengaturan tuntutan secara di luar bidang kuasa. Sebelum daripada ini juga telah ada beberapa komunikasi di antara anak guam saya dengan isteri beliau untuk kembali taat, tetapi sehingga ini tidak ada respon daripada beliau untuk kembali taat ataupun sebagainya. Itu saja, selain daripada itu kalau ada apa-apa soalan saya boleh sebut. Fahmi yang diwakili pengguam menjelaskan tujuannya adalah untuk menjernihkan kembali rumah tangga mereka. Susulan itu, mahkamah menetapkan 1 Disember ini sebagai tarikh sebutan kes. Dalam pada itu, Fahmi bersedia menerima dan memaafkan istrinya. Saya cintakan awak. Saya sentiasa ada untuk awak. Awak boleh hubungi saya bila-bila masa. Saya harap kita dapat berjumpa dalam masa terdekat. Dah tonton sampai habis kan? Apa pula pendapat anda? Jangan lupa subscribe, like, comment, share dan aktifkan butang loncengnya untuk notifikasi video selanjutnya.